Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi saya akan tunjukkan kepada anda semua cara untuk upgrade akaun Dupli anda daripada free ke VIP. Jadi langkah pertama ialah anda pergi ke dupli.com dan juga login seperti biasa. Ialah isi username dan juga password anda. Okey, apabila anda sudah login, klik pada button upgrade yang berada di atas ini. Baiklah, anda akan keluar paparan seperti ini di mana terbahagi kepada tiga, iaitu free, VIP dan juga premium. Kelebihan apabila anda menjadi pelanggan VIP di Dubli, anda akan menikmati cashback atau pulangan tunai yang lebih tinggi sehingga 70%. Jadi, tekan pada button order now ini. Baiklah, pembayaran hanya memerlukan $49.5 setahun. Baiklah, isi maklumat-maklumat anda di ruangan yang disediakan. Dan juga cara pembayarannya terbahagi kepada tiga, iaitu melalui cash organizer, melalui kredit kad dan juga PayPal. Mudah sahaja. Jadi itu sahaja langkah-langkah untuk anda upgrade daripada free customer kepada VIP customer. Jadi selamat mencuba.